Adam, apa nam dia hai? Nama nama tu fair. Apa dia hai? Baik fair sibu. Adam, Adam. Apa nam dia hai? Nama nama dia hai. Apa dia hai? Baik fair sibu. Adam, Adam. Apa nam dia hai? Nama nama tu fair. Apa dia hai? Baik fair sibu. Adam, Adam. Apa nam dia hai? Nama nama tu fair. Apa dia hai? Baik fair sibu. आदाब आदाब आपका नाम क्या है नाम संजय है आप कैसे हैं